status RU355 di era kerajaan B2017. Beberapa ahli parlimen DAP dan PKR sengaja bangun bertujuan melengah-lengahkan ahli parlimen Marang Dato' Sri Abdul Hadi Awang yang sepatutnya membentangkan usul persendirian berkaitan pindaan rang undang-undang RUU Mahkamah Syariah Bidang Kuasa Jenayah Pindaan 2016 di Dewan Rakyat pada Khamis. Antaranya Lim Kit Siang DAP Gelang Patah, Gobin Singh Gio DAP Pujong, Goi Xiao Yong PKR Alustar dan Lee Bun Chai PKR Gopeng. Mereka menggunakan alasan peraturan mesyuarat selain membangkitkan masalah teknikal berkaitan usul berkenaan. Lebih setengah jam mereka bangun bersilih ganti mempertikaikan usul berkenaan yang diberi keutamaan untuk dibentangkan pada hari terakhir sidang Dewan Rakyat pada Khamis. RUU 355 di era Perikatan Pemberkasaan Mahkamah Syariah yang tertunda sekian lama dan kerajaan amat komited terhadap pelaksanaan syariah di Malaysia, antara usaha yang dilakukan dengan memperkasakan bidang kuasa Mahkamah Syariah dengan membina Akta Mahkamah Syariah Bidang Kuasa Jenayah atau yang lebih jelas yang dikenali dengan pindaan rang Undang-Undang 355. Sepanjang tahun 2020 dan 2021, kerajaan melalui jawatan kuasa teknikal Undang-Undang Syarak dan Sivil Jawatan Kuasa Teknikal yang ditubuhkan oleh Mali Raja-Raja di bawah Mali Kebangsaan bagi hal ehwal agama Islam telah mengadakan beberapa siri mesyuarat bagi membincangkan rang Undang-Undang 355 dengan melihat dari pelbagai aspek, khususnya aspek perlembagaan, undang-undang dan hukum syarak agar rang Undang-Undang 355 tersebut lebih komprehensif dan seterusnya dapat memperkasakan bidang kuasa jenayah Mahkamah Syariah. Rang Undang-Undang 355 telah pun dibentangkan kepada negeri-negeri dalam persidangan pelarasan Undang-Undang Syarak dan Sivil ke-27 dan pada 11 dan 12 Oktober 2021 lepas. Input dan pandangan yang diperolehi daripada negeri-negeri dalam persidangan tersebut akan dibincangkan dan dimuktamadkan dalam mesyuarat jawatan kuasa teknikal. Setelah draft rang Undang-Undang 355 dimuktamadkan, kelak taklimat atau pembangan berhubung dengan rang Undang-Undang tersebut akan diberi kepada semua ahli parlimen sebelum dibentangkan. Dalam masa yang sama, kerajaan melalui TV Ali Jarah dan Radio IKIM sedang dalam usaha untuk memberikan penerangan kepada orang ramai berkenaan pelaksanaan perundangan syariah. Ini bagi menggelakkan berlakunya salah faham dan timbul polemik yang tidak berkesudahan dalam masyarakat. Selain itu, aspek pemerkasaan Mahkamah Syariah bukan saja tertumpu kepada terhadap isu bidang kuasa atau had hukuman di bawah Akta Mahkamah Syariah Bidang Kuasa Jenayah Akta 355. Akan tetapi, ia meliputi pelbagai aspek yang penting seperti peningkatan tahap kompetensi hakim syar'i, pendakwaan syar'i, pegawai penguatkuasa agama, penambahbaikan aspek tadbir urus dan prasarana, penggubalan dan pindaan undang-undang syariah sedia ada dan penyeragaman dan pelarasan undang-undang syariah. Bagi maksud tersebut, kerajaan akan menubuhkan jawatan kuasa khas akan bincangkan dasar dan halat tuju perundangan syariah di Malaysia. Penubuhan jawatan kuasa ini akan disembahkan maklum kepada Majlis Raja-Raja. Selain itu, jawatan kuasa memperkasakan Mahkamah Syariah diaktifkan semula untuk mengkaji secara holistik cadangan yang boleh meningkatkan status dan kedudukan Mahkamah Syariah, termasuklah dari segi kemudahan infrastruktur, peningkatan kompetensi pegawai dan kedudukan serta status pegawai Mahkamah Syariah. Kerajaan juga melalui jawatan kuasa kajian penambahbaikan undang-undang tubuhkan di bawah jawatan kuasa teknikal telah menjalankan kajian untuk menambahbaik undang-undang syariah berikut. Yang pertama, undang-undang keluarga Islam. Yang kedua, undang-undang tata cara jenayah syariah. Yang ketiga, undang-undang tata cara mal Mahkamah Syariah. Dan yang keempatnya, undang-undang keterangan Mahkamah Syariah. Hasil kajian dan cadangan penambahbaikan tersebut akan dikemukakan kepada jawatan kuasa teknikal untuk dimuktamadkan sebelum dibentangkan kepada negeri-negeri untuk sebarang cadangan penambahbaikan. Setelah dimuktamadkan, ia akan dipanjangkan kepada negeri-negeri untuk diterima pakai oleh negeri-negeri bagi tujuan keseragaman. Di samping itu, kerajaan juga telah menubuhkan satu jawatan kuasa bagi mengkaji dan mengubah rang undang-undang Mahkamah Syariah oleh Persekutuan 2022 rang undang-undang Mahkamah. Jawatan kuasa ini bertanggungjawab untuk meneliti dan mencadangkan penambahbaikan terhadap Mahkamah Syariah dari aspek hierarki Mahkamah Syariah, kelayakan hakim syar'i, pelantikan hakim syar'i dan sebagainya. Usaha PAS di era madani. PAS bersedia memberi kerjasama penuh kepada Kerajaan Perpaduan untuk memastikan rang undang-undang Mahkamah Syariah diluluskan Parlimen, tegas Timbalan Presiden Tuan Ibrahim Tuan Man. Dalam memberi jaminan itu, Tuan Ibrahim menolak dakwaan bahawa partinya berpeluk tubuh selama 3 tahun ia menjadi parti pemerintah berhubung rang undang-undang untuk meningkatkan bidang kuasa jenayah Mahkamah Syariah. Menurut beliau, rang undang-undang itu yang lebih popular dikenali sebagai RUU 355 beberapa kali dibincangkan dalam mesyuarat Jemaah Menteri Muhyiddin Yassin dan Ismail Sabri, bahkan persiapan untuk membentangkan ia di Parlimen berada di peringkat akhir. Ia sepatutnya dibentangkan pada sidang Dewan Rakyat pada Oktober 2022 namun terbantus susulan pembubaran Parlimen. Draft pindaan kepada akta itu sudah diluluskan Jabatan Peguam Negara. Pengubalan semula akta itu hasil persidangan penyelarasan Undang-Undang Syarak dan Sivil ke-27 pada 2021 dikatakan bakal menyeragamkan kuasa Mahkamah Syariah.